Oh, sempat balut eh. Gila ke betul. Pengajak. Dari Sabri saya dah dapat belum, bang? Meh. Ada rumah. Masuk ruin ke? Ah, ruin ada orang je, jap. Speed 19 kau bengis speed mat apa nama kau? Ada drop depan tu. Seberang bukit dah tak nampak. Gila ke dia, mana kau? Kibiu. Nak sangat. Oh, ada lagi. Kat rumah bang. Enemies ahead. Dah meninggal dah.
Tak nampak. Silakan, silakan, silakan. Enemies ahead. Dia pakai tu bang. Apa pakai gila sut. Atas batu atau bukit tu. Kena dah. Kawan dia revive. Okay, settle. Dia bawa AWM tu. Dah clear dah, dah clear dah. Mana sniper kau bawa ni? Kau pakai sniper apa? Mak, ai cukup 6 semua cukup bang ah. Mewah hidup kau. Ni nak M249, nak M249. Ada dalam, ada dua, ada dua biji M249 lah. Ni zone dekat kita ni bang, zone ni bang. Ada 5 orang lagi. Ada nampak apa-apa tak? Tak nampak. Ha, tu belakang. Nampak? Tak nampak. Kita kat tengah ni. Kat dalam ruin. Tak nampak, tak nampak. Tengah cari. Bawa
bawah bang, kat bawah. Tak pegang pokok. Settle. Satu. Dia tembak bang tadi. Berani dia eh. Alah ni tak suka ni bang kabus. Lima kosong. Okey. Tak ada bunyi sniper tu. Nampak belakang batu. 265. Kena waktu kambing. Kena bedal. Dari belakang, binawi betul. Ramai bang. Tadi kan bilang. Siap bagi charging dulu. Charging dulu lagi seorang lagi ni. Yippee yippee. Bawa apa? Alah. Monyet macam tu lah monyet awak. Seronok. Kaitan ni rot gym. 9. Tanet.